Tapi yang saya rasa lah yang membuatkan orang agak marah lah Faiz eh Kenapa tau? Sebab pada tahun ni harga makanan ni agak mahal Okay lepas tu pula ada pula tu peniaga-peniaga yang ambil kesempatan Untuk menjual makanan yang tidak berkualiti Assalamualaikum dan selamat pagi kepada penonton-penonton FNM Podcast bersama dengan saya Faiz Azmi macam biasa dan juga Nazri Hamdan. Ya yeah, saya di sini. Apa cerita ni Faiz? Kita lagi Lebih kurang lebih kurang 2 minggu lagi ya? 2 minggu lebih kita nak raya. Kurang daripada 2 minggu. That's okay. why you nampak saya pakai baju ni ah. sebab for the next many many episodes uh, tak kisahlah Fanchal Faiz ke ataupun uh, FF Podcast ke ataupun dengan FNM. Saya akan pakai baju Melayu ni sebab saya hmm. beli satu baju untuk pakai all the time. Ya, yeah, Nasri? Yep, yep, <laughs> yep, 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 Okay, so sekarang ni kita adalah, berada di episode yang ke-28. Dah nak 30 episode dah. Hmm. Dan uh, sekarang ni traction amat cantik lah. By the time of this video uh, release, patutnya subscriber di YouTube dah cecah 5000 Kalau belum, uh, mohonlah untuk korang semua uh, follow, like dan juga share our content dengan kawan-kawan juga supaya kita boleh berkembang hmm. dengan lebih pesat lagi. Ya, yeah, betul. So jangan lupa okay, guys uh, kalau kalau korang tengok tu video kita lah, tekanlah butang subscribe tu kan apa salahnya Betul. Hmm. Betul. And bukan sahaja dekat YouTube eh tapi kita ada juga di Spotify, Facebook, Instagram, TikTok dan macam-macam lagi lah. Hmm. Uh, Nazir cakap pasal episod 28 eh episod 27 was uh, quite hangat eh yeah. isu yang kita perkatakan tu. Kita perkatakan tentang apa KK Mat eh Faiz ah eh? uh, uh, KK Mat. Hmm. Uh, kita ada uh, menyorokkan pandangan kita lah. Mungkin pandangan kita ni betul. against the mainstream sedikit tetapi itulah yang kita rasakan perlulah kita buat eh sebagai right muslim. Betul. Rakyat Malaysia. Dan kita kena ingat ya um di di apa di bulan Ramadan ni dan di bulan Syawal nanti uh, kita kena ingat uh, kita pun ingin mempromokkan maaf dan memaafkan. Yeah, so betul. kalau satu pihak tu dah minta maaf dan dia dah janji dia. tak buat lagi, hmm. dia dah cuba yang terbaik untuk tukar hmm. SOP dia, tak salah untuk kita lepaskan uh, batu api, batu eh yang membara tu. Hmm -mm. Lepaskan dia sebab kalau selagi hmm. kita tak maafkan, sebenarnya kita juga yang sakit. Betul? betul. Perjuangan untuk kalimat Allah ni adalah amat penting. Memang amat penting kita tak ambil mudah tetapi kita nak jaga diri kita jugalah, tak naklah kita di dikatakan golongan yang sentiasa marah saja untuk hmm. semua isu, semua isu, kita marah, kita kena pilih. Okey, terutama sekali dengan orang-orang yang dah minta maaf dah pun hmm. uh, dan dia punya court case pun tengah berjalan, kita tunggulah, kita tunggu. Jangan yeah. kita salahkan orang, tengok-tengok dia tak salah tapi kita dah, dah, dah marah dia. Dah cepat menghukum dia, dah cepat kita. sangat hukum dia. Yes. Hmm. Betul. Okay biarlah, Faiz, untuk, untuk yang episod kali ni eh, kita ada dua topik lah yang kita nak cerita lah. Yang pertama sekali ni kita nak cerita pasal orang kecoh lah pasal bazar-bazar-bazar mahal-mahal-mahal ni kan. Apa cerita ni Faiz Betul. kan? Pergi sana mahal. Mm -hmm. Betul ke Faiz dekat sekarang ni? Saya tak tahulah Faiz pergi bazar ke tak tapi kalaulah Faiz pergi bazar kan tengok macam mana harga macam mana okey ke ataupun nampak mahal pada tahun ni? memang actually sebenarnya dari tahun lepas dah nampak mahal 2 tahun lepas dah nampak mahal tapi tahun ni memang special lah kemahalan dia tu memang meningkat ada satu tu air kadang dulu-dulu lah jual RM3 RM4 satu bag RM5 tahun lepas lepas tu hmm. sekarang ni boleh ada yang cecah sampai RM8 Eh. air biasa hmm. air kordel biasa sajalah hmm. so nak kata dia orang kalau untung banyak tu kalau kita ikut kos bahan tu sajalah eh, tak ikut kos tapak ke apa ke kos manpower ke which is patutnya manpower lebih kos sama tahun lepas tahun ni lebih kurang lah bukan sama eh sebab ada gaji minimum semua tapi tak tahu lah korang ni bayar gaji minimum bayar tak gaji minimum tu tak, tak, tak bayar so jadinya apa kos air tu kalau kita tengok adalah jauh lebih rendah berbanding dengan Uh, harga jualan air tu lah. Itu kalau air, belum lagi roti john. Ada roti john sampai 16 16 pun ada. RM20 mm -hmm. lebih-lebih dulu, RM6, RM7. Yeah. Memang berdampak lah. But how about you, Nazrin? Nazrin pergi uh, Bazar Ramadan ke? Uh, saya kadang-kadang pergi. Tapi bukanlah habit saya untuk pergi setiap hari lah. Bukan apa, Faiz. Sekarang ni kan cuaca panas kan. Saya tak suka sangat. Sesak-sesak. <laughs> sesak. tapi sometimes saya pergi jugalah. Tapi kalau dari segi observation saya, eh, tak dinafikan lah. Sebenarnya... Mm kenaikan harga tu ada. Bukan kita nak kata tak ada kan. Dan dan kita pun kena adil juga kepada peniaga bazar. Contohnya macam kos bahan mentah naik eh beras, bawang, Betul. tepung. Ini semua ni akan ditransfer kepada pengguna. Tapi Betul. ada juga pengguna yang menaikkan harga yang yang berlebihan, tak masuk akal. Contohnya macam dekat Pengguna ke peniaga? peniaga yang <laughs> uh, kalau kita tengok dekat Taman Suria Ada dulu satu berita tu Yang mana plastik pun dia nak cas 50 sen Kalau tak salah saya Ini benda hmm. yang, yang tak masuk akal sebenarnya kan Tapi yang okay. saya rasa lah Yang membuatkan orang agak marah lah Faiz eh. Kenapa tau? Sebab hmm. pada tahun ni Harga makanan ni agak mahal okay, Lepas tu pula Ada pula tu peniaga-peniaga Yang ambil kesempatan untuk Menjual makanan yang tidak berkualiti Contohnya macam karipap kosong lah Ayam panggang hmm. yang hampir busuk dah dan baru-baru ni ada satu hmm. uh, viral juga berita saya tengok martabak dia dalam martabak hmm. tu ada kain buruk <laughs> ada kain buruk ada ha. kain buruk tapi tapi nasi ni hmm isu-isu uh, nasi cakap ni memang tiap-tiap tahu ada pasal makanan ni hmm. uh, makanan semalam Yeah. Uh, ada chef seorang tu kat TikTok dia cerita makanan yang setengah-setengah peniaga jual ni mm. adalah makanan yang dijual sampai tak habis, dia yeah. jual lagi tahun ni. Uh, dia jual yeah. lagi hari ini. Mm. Itu standard uh, maka apa kualiti uh, jatuh di Pasar Madani memang isu-isu mm. biasa sebab eh uh, kalau orang tu dia dalam bisnes makanan dia buka kedai, dia ada kedai, ada tapak pun. Kadang-kadang hmm. dia akan buka je kedai tu, dia akan jual juadah uh, berbuka dekat kedai dia. Dia tah, tak perlu sewa tapak pun. Hmm. Uh, sebab kalau sewa tapak, dia kena ada dua manpower. Satu untuk kedai dan satu untuk bazar. So hmm. dia maintain je lah kedai dia, satu bulan je lah yang perlu macam ni. Hmm. Tapi yang berniaga selalunya dekat bazar Ramadan ni, mereka adalah peniaga yang seasonal. Hmm. Dia ada kerja hakiki, tapi bila bulan Ramadan dia dengan ketidak ada pengalaman berniaga dia tu betul dia terpaksa jual kat situ but what do you think betul ke IP assessment ni uh, betul juga cuma uh, apa yang saya fikir uh, kalau kita nak kata makanan yang recycle makanan semalam memang benda tu tiap-tiap tahun berlaku cuma pada saya lah uh, tahun ni pengguna dia berkira sikit sebab harga tu dah mahal kalau lah contohnya kan yang macam tahun-tahun hmm. lepas kan kita nampak harga tu makanan tu reasonable okey lah. Tapi kalau kata uh, harga tu lebih mahal tetapi kualiti itu tak dijaga itu yang menyebabkan pada tahun ni orang begitu sensitif dan juga agak marah lah. Because they are paying more but the quality is coming down. Uh, itu yang orang expectation tu berlainan lah. Sebab bila kita bayar lebih kita expect kita nakkan makanan yang berkualiti. I itu yang kita expect lah. Betul. Tapi sebaliknya berlaku. Tapi Najib, um, bukankah the fact that diorang ni berniaga bazar and I assume lah tapak bazar tu sepatutnya murah lah. Kalau, if, if, I tak nak cakap lagi pasal apa kata-kata tapak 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 berniaga ni. Hmm. You're talking about people ni diorang tak payah bayar sewa kedai. Hmm. Bukankah sepatutnya Yelah ok I sebagai pengguna Kalau I bayar RM50 Untuk satu orang makan Kalau dekat restoran I maybe tak kisah sangat tapi kalau dekat bazar macam ya faham mahal sangat ni. Bukan hmm. kata okey kalau libur pergi banyak sangat kita ambil lah RM23. Kalau pergi kedai Pakistan RM20 tu boleh lah dapat nasi apa ayam nasi nasi ayam pula. Nasi biryani boleh dapat. Tapi RM20 dekat bazar nasi goreng kambing dah RM12. ringgit. Hmm. Tambah air tambah itu dah dekat RM20 tapi tapi kita tak boleh duduk kat situ. Tak ada aircon Kita kena pergi Berjalan ke sana, Kita beli Kita bawa balik Kena basuh hmm. sendiri hmm. Kat kedai dia ada servis huh? So kenapa Bazar Ramadan Pilih makanan ni Boleh setanding dengan Harga-harga Barang makanan di kedai restoran? Uh, saya rasa dia ada dua sebab dekat sini Faiz eh. Yang pertama adalah disebabkan hmm. oleh uh, Yelah, uh, kos bahan mentah tu meningkat dan kalau kita tengok kos pun, kos dekat restoran pun sepatutnya meningkat lah, betul tak kan? Meningkat Jadi, juga lah kan, sepatutnya, kan? yes. Ya, yeah, betul. Cuma saya fikir, uh, peniaga dekat bazar ni, mereka melihat ada kesempatan untuk naikkan harga because there is a demand. Contohnya macam ramai-ramai hmm. orang ke situ kan? Dia jadi tempat tu sebab pasal ramai -ramai, ramai, ramai ramai lah orang kan. Okay. Ha, ramai orang. So, dia orang rasa, dia orang fikir bila orang ramai, peluang untuk hmm. dapatkan customer tu pun tinggilah walaupun yalah biasa demand and demand and price kan kalau demand naik <coughs> memang harga akan naik lah so dia orang akan ada setengah lah bukan kita tak boleh nak cakap semua sebab bila saya tengok hmm. pun ada ada pengguna ada peniaga yang tidak naikkan harga sangat ada juga uh, peniaga yang saya tanya kan dia kata dia orang kekalkan harga because dia orang nakkan harga yang kompetitif dan masih boleh cover cost tapi ada juga Faham? yang terlebih-lebih uh, mengambil kesempatan. Tapi kita sebagai pengguna kita kena bijaklah, Faiz. Maksudnya Betul. tak bolehlah kita nampak ma makanan tu macam sedap, oh, kita pun beli kan. Tapi kita kena kita kena manage lah dan kita kena jadi bijaklah. Um, cakap pasal harga makanan ya, uh, Eiza. Eh, aku tak ingat. tadi ada point nak cakap tadi sebentar ya. Eh. Uh, hmm. Okey okey okey. Okey cakap pasal peluang eh. Okey cakap pasal peniaga ambil kesempatan ni. Hmm. Adakah betul sebab ialah kita kat Malaysia ni dah anggap pergi ke Bazar Ramadan ni sebagai satu aktiviti tau. Macam oh kalau puasa je kena pergi bazar. Puasa je kena pergi Bazar Ramadan. Uh, so dia dapat free apa kata cultural punya marketing tau. Dia tak payah nak bayar marketing tu orang datang kat kita dia as long as dia berada di mana-mana tapak di dalam Bazar Ramadan tu, dia boleh buat jualan. So adakah mereka bila orang dah datang pun dia orang ramai-ramai naikkan harga sebab kalau redah sangat nanti maybe kena marah ke apa ke sebab kita ada kes-kes. Ada orang turun harga lepas tu kena marah. Bukan waktu zaman bazar Ramadan lah waktu kat luar-luar jualan selamat duit kena marah. Kenapa hmm. awak jual murah sangat? Awak kacau kita pergi market. Ha. Yalah. So Yalah. benda tu maybe boleh berlaku juga sebab semua hmm. dah tahu orang akan datang sebab itu ada satu culture kita punya culture untuk datang ke Bazar Ramadan pada bulan puasa dan ramai-ramai pun ambil kesempatan untuk naikkan harga betul juga Faiz kan? Logik sebab tak? Betul juga, logik juga. Lagi satu Faiz eh, uh, masa bulan puasa, orang yang bekerja ni penat dan diorang hmm. malas masak. Jadi, <laughs> diorang hmm, tak ada pilihan. bagi ini. bagi yang bekerja, macam isteri dan suami bekerja kan, diorang tak ada choice. Hmm dia orang kena pergi juga bazar. So, dia orang tak ada pilihan lah. So, benda ni of course lah peniaga-peniaga tahu. So, dia orang hmm. akan mengambil kesempatan untuk naikkan harga because by apa ni apa sekalipun dia orang tahu yang bazar tetap akan menjadi tumpuan. Don yes hmm. yes. By uh, industry satu lagi eh pasal peniaga ni. Saya uh, ada dengar sampai niaga ni dia memang berniaga di bazar Ramadan ni untuk satu bulan ni dengan niat untuk dapat keuntungan untuk sara diri dia untuk the next 11 bulan. Maknanya dia kena margin tu kena besar dan volume tu kena besar juga lah. Hmm. Betul, betul. Tak dinafikan. Hmm. Tapi Faiz, kita kena ingat Pengguna hmm. pun dia bijak juga sebab kalau kita tengok eh, ada sesetengah perniagaan kita baca berita, kita pun baca berita kita kalau hmm. kita akan nampak bahawa ada peniaga-peniaga bazar ni dah tak buka dah kedai. <laughs> sebab tak ada orang beli. Dah tak buka kedai. Dah dah tu ada. Tak dah, ada orang beli maknanya. Dia tutup lah. dah tahu apa pembeli dah tahu benda tu mahal sangat dia pun tak nak tak betul. nak belilah. Dekat tempat saya pun sama. Ada yang sekarang ni dah tak buka kedailah sebab dia orang dah tak boleh roll dia punya modal lah kan. So kalau hmm. peniaga ni kalau dia terlalu menekan uh, dia punya price ni hanya semata-mata dia kata oh, inilah masanya untuk buat untung dia orang pun akan lingkup juga. Sebab walaupun Betul. dia pun kena tahulah bahawa dekat bazar Ramadan ni sebenarnya persaingan sangat hebat. Jadi bukanlah dia satu je yang jual makanan tu. Mungkin ada orang lain jual hmm. makanan sama kan. Jadi peniaga pun hmm. kena lah fikir juga dari segi competitiveness kalau dia tekan harga sangat dia pun akan melingkup. Orang pun tak belilah. Ada ada berita ke uh, peniaga-peniaga meraih simpati tentang orang dah tak datang lagi ke Bazar Ramadan? Hmm, saya saya tak tak dengar setakat itu tapi yang saya dengar adalah mereka yang jual baju raya. <laughs> Kenapa dengan baju raya? Uh, baju raya dikatakan orang tak beli sangat dengan Faiz tahun ni. Ada apa ni orang datang ke buf uh, booth-booth baju raya tapi mereka dikatakan berlenggang sajalah just untuk window shopping saja. <laughs> window shopping. Ini kedai-kedai ha. ke dekat bazar Ramadan. Ada ke orang jual baju kat bazar Ramadan? Uh, bukan, dia akan ada, ada. Sat, dia akan ada setengah tempat tu yang memang dia buka khas untuk uh, tempat jualan baju lah. mungkin ataupun dekat kedai-kedai kan dan sebagainya. Tapi saya rasa benda ni Faiz disebabkan apa tau? Saya tahu kenapa. Tau. Hmm. Sebab kenapa? kalau dulu eh kita pergi ke kita nak uh, beli baju raya, kita tak ada pilihan. Memang kita kena keluar kita kena cari kat kedai hmm. tapi sekarang ni saya saya ni saya belajar daripada wife saya juga saya pun tak tahu mula-mula hmm. <laughs> sebab saya tanya dia eh you ni tak beli baju raya ke tak ajak air pergi keluar pun rupa-rupanya dia dah beli baju raya sebulan sebelum sebab apa dia beli daripada online hmm. dia cakap dengan saya dia beli online jauh lebih murah daripada dia beli dekat kedai kualiti sama Okay. so dia kualiti sama ah ha, kualiti sama dan dengan spend Uh, jumlah wang yang sama Amount sama Dia dapat lebih banyak Baju tu So Dia cakap dengan saya Dia prefer beli dekat online lah So Saya Tapi online saya, Kalau online nak beli baju ni Macam mana Nak kira size eh uh, Dia tahu dia punya size. Agak-agak lah. dia, dia tahu dia punya size hmm. Dan dia beli dengan Buyer yang dia selalu beli Tapi kalau Untuk orang yang tak Tak biasa lah Tak biasa hmm. untuk beli Baju Online hmm. Macam hmm. saya jugalah Err hmm. uh, Kadang-kadang different cutting akan ada XL yang berbeza. XL yang ni besar sikit betul. dengan XL yang lagi satu cutting. Betul. Macam mana? Online tu boleh return ke? Tapi uh, kos pengangkutan macam mana pula? Uh, dari segi postage, saya rasa taklah begitu tinggi lagi. Walaupun dia ada postage, uh, dia still lebih murah daripada beli dekat kedai. Itu yang wife saya cakap lah. Hmm. Saya pun tak kaji dari segi harga berapa semua kan. Tapi dia cakap hmm. begitulah. Dan saya pun tanya juga dari segi saiz macam mana. You tahu you padan ke Dia kata... Dia dah belilah dengan dengan seller ni dah biasa. So seller ni biasanya saiz yang dia offer memang fit dengan dia lah. Uh, tapi mungkin I Faiz see. cakap tu betul lah. Mungkin kalau orang yang tak biasa tu. Dia akan tak begitu confident untuk beli dekat online. Tapi kita kena hmm. tahu jugalah. Makin ramai sebenarnya yang uh, makin membeli secara online. Dan saya rasa lama kelamaan. Eh, mungkin dalam 5-10 tahun akan datang. Eh, makin ramailah yang belanja dekat online. Kalau... Dekat online tu menawarkan harga yang lebih baik lah. Okay. Ataupun maybe peniaga ni boleh buat hybrid model lah. Mm. Ataupun agency model. Ramai je yang pakai agency model. Contohnya macam Bulan Bintang. Dia jual sendiri dan dia ada pakai agent-agent. -agen. Dan kadang-kadang mm. kita nampak ha, Bulan Bintang betul, punya booth ni mm. dekat satu uh, bazar hari raya. Ni bukan bazar Ramadan. Eh? Ni bukan jual makanan. Ni jual baju-baju, aksesori semua tu untuk orang sambut raya. Mm. Selalunya 10 hari tak akhir lah. Di mm. bazar hari raya ni, kadang-kadang ada 2-3 brand atau kedai bulan bintang bila kita tanya oh. ini ejen lain ini ejen lain ini ejen lain tapi tuan bergaduh sama each other lah kempit lah they have to kempit lah hmm. uh, what do you think about that one? Uh, betul juga lah sebab dia I think dia ejen kan Ejen memang kena macam tu lah tapi uh, I don't know lah kalau normally agent punya cara berniaga mungkin dia orang ada yang buka kedai ada yang berniaga daripada rumah kan so depends betul. lah hmm, depends lah ada, tapi uh, dari segi ejen-ejen ni bukankah yang the ultimate winner adalah Bulan Bintang itu sendiri supplier of baju-baju untuk ejen tersebut of course of course uh, hmm. Bulan Bintang sebagai founder kan of course dia akan untung dan dia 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 untung bukan dari siapa dia untung dari segi volume biasa kalau yang head office ni kan ataupun founder dia akan untung dari segi volume lah tapi agent-agent uh, -agen ni pun of course lah bila dia bersetuju untuk berniaga dia pun kira juga dia punya untung kalau dia boleh untung apa salahnya dia pun akan join jugalah bisnes tu hmm rasa hmm. hmm. macam nak jadi founder lah pula jual <laughs> topi ke baju raya fungsi <laughs> yeah. faiz ke uh, uh, Nazri boleh dikatakan uh, baju ni bukanlah satu essential item it's a yeah. luxury item yeah. kalau pakai baju tahun lepas pun macam ni boleh juga hmm uh, boleh, boleh tak ada masalah tetapi mm. Tapi, benda-benda mm. macam makanan dan minuman ni boleh dikatakan essential lah sebab kita nak makan, kita nak minum. So, mm. ada satu cerita viral ni. Uh, dekat Kota Baru, mm. dia kata modal dia RM120 tapi untung RM3 je. Mm. So, memang memang betul eh. Uh, orang dah kurang sikit belanja dekat bazar ni. Hmm, pada sayalah, dia tak reflect uh, the whole situation. Kenapa virus eh? Sebab, hmm. Uh, sebenarnya kalau kita berniaga contohnya macam makanan ataupun minuman, eh dia bergantung mm -hmm. kepada lokasi. Lokasi dia mainkan peranan penting. Kalau kita mm -hmm. buka satu gerai air contohnya, eh, kita pacak depan rumah kita, kita tak akan expect orang akan beli berpusu-pusu betul tak? Sebab mm -hmm. yang tak, tak ada siapa pun nak datang kat, dekat situ, orang pun tak tahu kita jual air dekat situ. So kita pun hmm. tak boleh nak salahkan orang Kita Kita dia kata oh aku dah buka gerai So tanggungjawab aku dah habis So aku expect orang akan beli Tak boleh So dia bergantung kepada kita punya marketing Dan juga lokasi lah Yang orang yang buka dekat uh, kota baru ni pun Kita tak tahu dia buka dekat mana Adakah lokasi dia uh, orang datang ke Orang selalu lalu ke Kita pun tak tahulah kan So benda-benda hmm. macam ni akan memainkan faktor lah Lagi satu orang yang lalu tu Mungkin dia baru balik daripada bazar dia pun dah beli air. So hmm, dia pun tak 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 nilah tak tak beli kan. So saya rasa Nazri, saya rasa benda ni dia main lokasi tu dia mainkan peranan lah. Mungkin dia kena macam tu sebab lokasi yang dia pilih tu tak kena lah. Hmm, Nasri, I I perasan kan video-video macam ini. Hmm. Dia kalau bahasa kasar dia nampak macam entitlement pun ada jugalah. Hmm. Just because you berniaga, hmm. tak bermaksud you ada hak untuk berjaya. Yeah. Uh, kalau kalau you berniaga, kalau orang tak nak beli, you kena tengok balik lah. You punya macam Nazir cakap, lokasi, yeah, you punya harga, mm. you punya kualiti makanan tersebut. Yeah. Tapi kalau setakat buat viral video, mm. sebab viral video yang sedih-sedih ni, waktu bulan Ramadan ni memang ada banyak kes, ada jugalah yang kita dengar-dengar. Sebenarnya betul. untuk mengais simpati saja. Sebenarnya dia okey je tapi saja nak marketing. Contoh-contoh mm. contoh eh, contoh eh. Mm. Dia ambil booking untuk serve makanan. Lepas tu dia ambil gambar. Dia kata orang dah book <laughs> dia sediakan makanan tapi orang tu tak datang. <laughs> tapi ada yang kantoi. Yeah. Kalau tak salah lah ada yang kantoi. Dia katakan yeah. ada jangan datang cuma dia ambil gambar tu awal sikit. Lepas yeah. tu dia letak caption sedi sedih yeah. Ha. Nanti orang kesian maybe orang akan datang. datang. Pendapat ha. Nazri eh. This kind of marketing is it good for the whole industry tak? Is it good for for kacamata orang lain tengok macam mana orang orang kita berniaga. Okay. Ataupun on the other hand kalau betul lah kalau betul lah Uh, maybe betul lah, ada lah kes-kes di mana dah, dah, dah book tapi orang tak, customer tak datang. Bukankah silap dia sendiri sebab tak ambil deposit uh, untuk booking tersebut? Betul hmm. Faiz, betul. Saya nah, setuju. Untuk, yeah. Saya setuju. Pada pandangan saya beginilah. Eh. Uh, dulu kita selalu mendapat panggilan telefon daripada telemarketing. Ingat lagi tak satu zaman dulu? Hmm. I think dalam tahun 2000 macam tu, telemarketing sangat hebat lah. Tapi sekarang ni hmm. bila kita dapat aja satu panggilan telemarketing kita dah berhati-hati. Kita dah tak begitu percaya hmm. lagi sebab telemarketing ni sudah dicemari oleh scammer. So orang-orang hmm. macam ni kalaulah dia tidak berhati-hati dia bermain dengan cara marketing sebegini dia sebenarnya secara tak langsung perlahan-lahan merosakkan market dia sendiri dan hmm. dia kena tahulah kan bahawa kalau dia buat macam ni sampai bila lama-lama orang tahu Dan orang, bila orang dah tahu cara marketing macam ni Orang tak layan dah orang, orang tak belilah hmm. Tapi walaupun mereka yang kadang-kadang Mungkin berhadapan dengan situasi yang benar-benar macam ni kan Tapi hmm. tak bolehlah selalu amalkan macam gitu Because uh, you know marketing macam ni tak sustainable kan Sampai bila kita nak Betul. mengharapkan orang kesian dengan kita betul hmm. takut dia jadi uh, backfire pula eh? apa hal kedai ni orang hasilkan sebooking maybe, maybe betul entah-entah hmm. ha, sebab lokasi tak bagus jadi meluat pula nak, nak datang hmm. uh, so lebih baik kalau ada masalah bisnes tu instead of uh, menceritakan ke orang hmm. just selesaikan lah maybe uh, ambil detail orang tu ambil ambil booking fee yang tinggi sikit Uh, kalau dia tak nak uh, nanti kau tak align lah I mean you kena pandai lah betul, macam mana nak berniaga betul. kan hmm. tak boleh eh, lah asyik kita, kena tipu je kalau kau asyik kena tipu macam kita sebagai pelanggan pun kata eh kau asyik kena tipu je kau ni pandai ha. ha, buat bisnes ke tak ni kan kita pun meluat tengok betul lah. <laughs> <laughs> okay. Nazri okay. so kita akan uh, berehat sebentar sebelum kita masuk ke topik kita yang kedua which is subsidi uh, perlukah subsidi hmm. ditangguhkan alright kembali okay, guys ok so ni. kita kembali Okay, kita kembali selepas ini ya. Take Alright. care. Alright, selamat kembali lagi ke FNN Podcast dan sekarang ini kita akan berbincang tentang patutkah subsidi ditangguhkan ya. So ini hmm. adalah dari apa ke, ke, apa daripada berita uh, hmm. akhbar ya, cadangan daripada pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin agak kerajaan tangguhkan pelaksanaan subsidi bersasar tahun ini. Hmm. Uh, Nazri uh, setuju atau tidak penangguhan ini sebab sebab subsidi ini untuk untuk ditarik balik ini bukan mudah. kita dah dekat yeah. dah pun. Yeah. Uh, kalau kita delay maybe kita akan delay lama sangat macam uh, apa uh, low value good tax tu kan. Kita delay hmm. delay, delay then the only the, the person yang terpaksa melaksanakan benda tu adalah Uh, apa our PMX. Uh, so nampak gayanya PMX kena buat keputusan yang susah tapi orang lain cuma tendang the masalah tu ke hari-hari yang akan datang. So macam ni sekarang ni patutlah tangguh subsidi persasaran ni ataupun boleh proceed? Okay pandangan saya beginilah. lah. Uh, saya percayalah kalau seorang ayah tu kan kalau boleh dia nak buat anak-anak dia happy dia akan buat apa saja dia kalau boleh belikan barang bagi anak dia happy dia akan happy tapi kita kena tahu juga kita ada limitation daripada dari aspek kuasa beli. Macam sebab tu kita kena manage. Dan macam tu juga kerajaan. Kenapakah kerajaan yang mentadbir tu nak nak sesuka hati buat rakyat dia marah ataupun tak suka dengan rationalising subsidi ni kan? Dan kalau ada, kalaulah benda ni boleh ditangguh ataupun boleh dielak. Saya percaya dia orang akan buat sebab of course benda-benda yang tak populis macam ni, dia akan memberikan kesan kepada sokongan kerajaan dan lagi satu, kalaulah mm -hmm. kita kata nak tangguh kan, of course kita boleh mm -hmm. cakap kita tangguh, tapi one day kita kena buat <laughs> one day kita mm -hmm. kena buat, kita tak boleh elak why? because kita mm -hmm. punya keadaan fiskal kita dalam keadaan yang tak baik, dan kita punya hutang mm -hmm. negara kita semakin bertambah dan kalau kita tak manage mm -hmm. benda ni betul-betul uh, sebagai contoh ringgit tak akan dapat diperbaiki. Uh, investors tak akan mm -hmm. yakin dengan kita. Dan lagi satu contoh, lagi satu uh, kerajaan nak buat pinjaman eh, untuk projek-projek pembangunan, bangunkan sekolah, hospital dan sebagainya kan, akan bertambah susah. Because why? Bila kerajaan punya hutang banyak, susah dia orang nak terbitkan bond. Sebab dia orang kena terbitkan bond dengan kadar faedah yang tinggi. Because investor nampak, oh hutang uh, kerajaan Malaysia ni tinggi lah. Ya? Okay, kau nak, uh, kau nak aku bagi kau duit pinjam ku duit boleh tapi aku nak compensation daripada interest yang lebih tinggi hmm. so the government bila dia nak keluarkan bond pada masa akan datang dia kena bagi interest yang tinggi untuk compensate risiko tu so lagi hmm. lagi lama kita tangguhkan benda ni lagi susah so lagi satu uh, dari segi strategi uh, PR, PRU makin lama makin hampir faiz <laughs> kalau dia Betul. tak buat sekarang dia akan tangguh-tangguh-tangguh dan hampir kepada PRU lagi susah nak buat so eh uh, dari segi ya, strategi... akan datang tahun berapa ya tahun uh, 2026, 20... 2026. Dia 4, dia 4 tahun, eh 2026 dia empat dia empat tahun ni empat tahun selepas yang sebelumnya lebih kurang 4, 4 5, 5, tahun tahun. 5 tahun hmm 5 tahun okey lima tahun maximum hmm. so 2022 tambah 5 November 2027 kalau saya tak salah lah hmm. tapi boleh dilaksanakan lebih awal so boleh maksudnya uh, benda ni sama ada dibuat sekarang ataupun dibuat kemudian hmm. lebih baik untuk rakyat Malaysia kalau ia dibuat lebih awal Memang kena buat Tapi bila nak buat ya. PMX kata Buat sekarang hmm. Muhyiddin Tansi Muhyiddin Tansi Muhyiddin kata Buat ke Kemudian Hmm. ataupun tunggu tunggu dah apa election baru nak buat hmm. senanglah dia <laughs> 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 jadi jadi kita memang tak lelah bhai saya kita kita nak tangguh pun memang kita tangguh tapi kita tangguh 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 pun eventually kita akan buat juga kan lagi satu kalau kita semakin tangguh uh, government punya defisit tu makin tinggi dan juga kita Betul, punya hutang okay. makin tinggi so eventually kita kena buat so by hook or by crook kita kena buat kena buat eh? tapi hmm. uh, waktu Tun Mahathir menjadi PM kita lagi sekali tempoh yeah. tempo tahun yang lalu hmm. uh, adakah itu salah satu apa uh, promise yang dibuat oleh uh, Pakatan Harapan pada waktu itu uh, subsidi rasionalisasi yes uh, tidak I, don't, eh? I I think subsidy rasionalisasi ni Faiz dia daripada hmm. zaman Datuk Seri Najib yang mula-mula memperkenalkan dia di bawah satu think tank ni dia panggil pemandu lah pemandu ni pada hmm. masa tu dia punya CEO Idris Jala. I think the idea of hmm. subsidy rationalization uh, datangnya daripada situ. Dan kemudian okay. bila uh, kerajaan di bawah pentadbiran Datuk Seri Najib ni jatuh, maka rationalisasi subsidi itu dilupakan. <laughs> dan saya saya hmm. perlu cakap ni eh, bahawa di bawah pentadbiran Tone M masa tu, ialah uh, kita hmm. punya GST kita tarik balik dan juga uh, defisit, valid, kerajaan, yes. defisit kerajaan defisit kerajaan melambunglah Faiz pada masa tu. Uh, hmm. So dia punya perbelanjaan yes. pada masa tu tak terkawal Dan saya tak rasa dia ada rancangan untuk merasionalisasikan subsidi Pada masa pentadbiran Tun M kali kedua tu Cuma Najib, selepas uh, Just to be clear de Deficit tu maksudnya kita punya income tu adalah lebih rendah daripada kita punya perbelanjaan lah ya? Betul betul. Okay. Hmm. Uh, teruskan So uh, benda tu uh, senyap sekejap Faiz Sebab yalah Uh, hmm. pada masa tu kerajaan ton m uh, dalam tempo honeymoon kan meraihkan kejayaan. <laughs> so <laughs> tidak ada tidak ada re economic reform yang saya risa, saya rasa betul-betul dibuat pada masa tu. Uh, dan most kita of the things kita dapat thing good si vibes lah, kita dapat uh, good vibes tapi uh, economic reform tidak ada. Tidak ada tapi dan bukankah dan, good vibes hmm. ni patut patut di di digunakan untuk membuat keputusan yang susah yang tak boleh dibuat pada waktu kerajaan kurang stabil. I think uh, normally eh, when the government uh, take over especially when the new government take over, tahun pertama tu tahun honeymoon biasa. <laughs> Mungkin hmm. tahun kedua uh, baru dia akan start buat uh, reform ataupun unpopular policy lah. Macam yang kerajaan hmm. PMX sekarang pun sama je. Masa tahun pertama dia bagi kita subsidi betul-betul 81 bilion faiz and that is the highest in history. Hmm. And then tahun kedua hmm. barulah dia cakap uh, dia nak buat reform so, kita kena telan baliklah benda yang pahit uh, especially pada tahun kedua. So hmm. benda ni dilupakan masa uh, pentadbiran yang PH 1.0 tu and then kita nak buat reform. saya pastilah kalau kata ekonomi kita on track saya rasa benda ni akan dilaksanakan but unfortunately uh, pada tahun 2020 kita berhadapan dengan covid kan. So hmm. benda tu tertangguh dan juga kita pun dah tak cakap lagi pasal ekonomik uh, reform dan sebagainya. Tapi pada masa sama hutang kerajaan semakin memburuk. So sekarang ni lah memang tak ada pilihan, memang kena buat lah. Cukai pun dah bertambah lah ya, dah ada high yeah. value good tax, apa? Low, value, low value good tax, luxury hmm. tax, uh, uh, maybe high, even high, high, untuk high, dua -dua. high, value good, high, high value good tax tu saya rasa ditangguhkan Faiz. Oh, luxury tax so akan ditangguhkan? Akan ditangguhkan. So, saya baca berita pagi tadi, dia kata dia akan tangguhkan dua. <laughs> pagi tadi, ya? Eh? Okey, jadi tak payahlah nak berkeras untuk, apa, bekerja kerja untuk beli kereta. Yeah. Sebab kereta yang mahal-mahal ni memang akan dikenakan the mm. luxury tax. Mm. Tapi uh, nanti orang marah pula. Mm. Dia akan kata, eh, kenapa? Kenapa mm. luxury tax ditangguhkan? Low Lepas value? Tu, low value kena? Kereta EV? Uh, Sasni untuk KTV di, dilanjutkan sampai tahun 2025 dan 2027 CBU atau CKD hmm. tapi untuk uh, low value good tax di, di startkan sekarang ha, macam mana tu Ah <laughs> ha, itu dah bercanggah dengan ekonomi Robin Hood lah. <laughs> so, itulah I mean, I mean daripada apa yang saya baca dia apa ni ada berlaku bantahan disebabkan ada ramai orang berpandangan dan juga ada I think ada beberapa association yang cakap daripada buat high value goods tax ni lebih baik buat GST je kan dan lagi satu dia punya betul boleh gantikan itu dua lah dia punya kenaikan daripada high value goods tax ni pun tak begitu tinggi sebenarnya few billions je tapi tapi Nasri boleh tengok sikit tak tentang GST ni? Walaupun Najib maybe dah bosan nak explain. Tapi maybe tak lah. Maybe Najib suka explain banyak-banyak kali. Uh, GST ni, Najib ada kata yang GST ni adalah salah satu regressive tax. ya? Bukan yeah. progressive. Bukan progressive kan. tu maksudnya lagi, lagi banyak duit you buat, lagi banyak you kena cukai. Yeah. Tapi re regressive tax ni dia terbalik. Ya betul. Macam mana dia terbalik? Tu? Sebab kalau as far as I understand hmm. kalau orang kaya nak beli kereta kereta hmm. dia maybe RM200,000-RM300,000. Hmm. Hmm. So cukai GST contohnya 8% eh. contoh lah RM200,000 tak 8% 16000 16, Dia nak pakai kereta 200000 tu lah dia kena bayar RM16,000. Orang yang kurang berkemampuan untuk beli kereta mahal dia beli kereta RM50,000. The amount of GST yang dia cuma bayar hanyalah RM8,000-RM4,000. Uh, RM4,000. Eh. Hmm. Betul. So ya. bukankah Uh, cukai ini akan mengenakan Orang kaya Lebih daripada orang yang tidak kaya Macam mana tu? Okay Regressive tax ni Dia dalam konteks begini eh. Katakanlah Seorang hmm. tu Dia orang yang kaya lah Orang kaya ni Dia hmm. punya expenses dia Terhadap Barang-barang Yang uh, Daripada katalah Dia dapat gaji ni Gaji ni kan So kalau kita tengok hmm. Faiz ni, siapakah orang yang paling ada kemampuan untuk menabung? Adakah orang kaya atau orang miskin? Of course orang kaya. Orang kaya lah. Orang, orang kaya. kaya lah kan. Yes. Kenapa dia ada keperluan untuk menabung? Because daripada dia punya income ni, only a small portion dia akan gunakan untuk consumption. Okay? So, so a smaller portion lah compared to portion. orang tak kaya, okay? Betul. Tapi kalau untuk orang yang kurang berkemampuan, B40 atau M40 dan sebagainya kan, daripada dia punya jumlah hmm. pendapatan ni, huge portion huge chunk daripada dia punya pendapatan ni akan digunakan untuk consumption. Sebab itulah I orang see. yang okay. orang yang berpendapatan rendah ni dia tak boleh nak buat savings. Sebab banyak uh, mm -hmm. income dia ni dah digunakan untuk consumption. Dan lagi satu kita kena ingat GST is a consumption tax. Makin mm. you banyak portion dia punya income dia gunakan untuk consumption ni lagi banyak sebenarnya you gunakan comparative daripada orang kaya You gunakan untuk you punya tax. I ha, So, di tu kita faham, panggil regressif. So, maknanya dari segi percentage of dia punya own income, hmm. consumption versus income dia untuk dua-dua hmm. pihak ni, saya faham hmm. sekarang ni. Hmm. That's a very, very good explanation. Tetapi dari segi totality, eh, hmm. setiap orang kaya tu, dia punya consumption tax in total nominal value hmm. memang lebih tinggi daripada setiap orang yang tidak kaya, betul? Betul, betul. Uh, tapi dia punya okay. daripada dia punya total income tu of course portion dia lebih kecil lah daripada uh, orang yang kurang berkemampuan. Uh, so that's ah, why that's why kita dia nampak dia. tu dia panggil regressive lah. Tapi hmm. kita ada lagi satu tax called the the income tax lah which is progressive. Betul. Betul. <coughs> so bukankah ia membalancekan the whole thing? Ya orang kaya dia punya hmm. income tax boleh sampai hmm. 30%. Hmm. To a certain level lah kalau saya tak salah lah dia punya number berubah-ubah dari tahun hmm. ke tahun. Hmm. Income tax 2 juta uh, income 2 juta ke atas, tax income 2 juta ke atas, cukainya sampai 30% untuk 2 juta yang ke lah yang yang ke belakang tu, yang bawah 2 juta tu dia ada tangga-tangga dia sendiri. Hmm. Which is way higher than some orang yang tidak kaya ni hmm. yang kata-kata tak perlu bayar income tax pun kalau gaji RM3000 tak perlu bayar income tax sebab ada deduction-deduction deduction lain. Bukankah ini satu method yang agak Adil lah, betul. It hmm. is regressive. Hmm. Orang yang tidak kaya ni perlu bayar lebih daripada sebelum ini. Hmm. Tetapi, dia hidup di Malaysia. Bukankah dia perlu pull their own weights? Ha, sekolah dia pakai, hospital dia pakai, jalan raya dia pakai. Hmm. Hmm. Tapi, nak taxkan dia dari segi income, tak boleh. Then hmm. taxkan dia dari segi consumption. Is that the logic here? Hmm, Okay, betul. Kita boleh katakan bahawa uh, dia uh, pro, dari segi progressive tax tax dia punya income kan dan dari segi consumption so dia ada balance sikit lah antara orang orang kaya dan juga orang miskin lah tapi dari segi portion the whole nation punya population kita kena akui lah bahawa yang M40 dengan B40 ni lebih ramai sebab tu dah dia orang dipanggil ada yang cakap golongan apa M80 ke macam tu lah B80 ke macam tu M80 or B80 lah B80 ke M80 I don't know B80 I think macam tu lah so dia punya portion ni lebih, lebih besar lah. That's why. Tapi macam Faiz cakap sebelum-sebelum ni pun sama juga. Kalau kata kita nak tax orang kaya ni terlalu tinggi, nanti dia cabut lari pula. <laughs> kan? Betul. So, kita Sebab kena... kita tak boleh nak punish. Hmm. Punish orang yang kaya dan berjaya terlalu kuat. Betul. Otherwise dia dengan kekayaan dia tu dia boleh je pergi ke Singapura, ke Indonesia dan hmm. dan kalau dia pergi ke Indonesia for example eh dan dia become je digital nomad. Hmm. Uh, not necessarily Indonesia lah. Any country sekarang ni dah panggil digital nomad sebab dia tahu income-income yang kami boleh buat ni Datang daripada YouTube, daripada Facebook, jual skins lah, jual digital items eh, dekat satu dunia. Hmm. You, where you live tu doesn't matter. Kau boleh buat kerja tu dekat Malaysia, kau boleh buat kerja tu dekat Indonesia contohnya. Dan kalau you register sebagai digital nomad, Indonesia kata dia tak akan tax you income uh, yang foreign source tu. Yang uh, hmm. datang daripada luar negara. Dan the logic is that if you tinggal di Indonesia contohnya mm. you tetap akan menyewa apa menyewa mm. rumah kat sana you akan beli kereta kat sana nak get around you akan membeli belah kat sana mm. so income datang dari luar masuk ke Indonesia you consume dekat Indonesia so baguslah baguslah untuk negara tu so kalau kita tax orang yang orang kaya dan berjaya ni dia punya level kerajinan dia tu lain macam tau that's why they get to become kaya dan berjaya hmm. so, tapi kalau kita punishkan dia semata-mata because dia kaya dia akan terasa dan dunia sekarang ni global hmm. kalau dia pergi eh, dia akan pergi sekali dengan dia punya income dan Malaysia langsung tak akan dapat apa-apa nak kata 30% pun tak dapat 30% of zero ni ha. macam macam brain drain kali kedua ke brain drain yes hmm ha. Okay. Uh, Nasri, before kita go to the next one, uh, nak tanya sikit lah pasal Padu lah. Hmm. Sebab Padu ni rasanya hmm. dia punya uh, deadline is 31 Mac eh? 31. Is, berapa lagi, hari lagi? Tiga hari lagi? Uh, tiga, lagi dua hari. Eh? Dua hari ke tiga hari? Hmm. Dua hari lagi. Hmm. So, uh, apa situasi dia sekarang ni? Uh, tadi saya tengok eh, dia punya pendaftaran Faiz eh. Uh, sebelum ni kan agak lemah kan? Uh, tapi, hmm. uh, tadi pagi saya tengok dah sembilan juta lebih. Hampir kepada sepuluh juta. I think, Uh, when we reach the deadline uh, pada 31 hari bulan ni tak ada masalah lah untuk padu capai 10 juta eh. so um, okay. uh, total yang kita dapat tahu sebelum ni daripada data yang diintegrasikan oleh jabatan-jabatan uh, dan jabatan agensi tertentu dia berjumlah 30 30 juta so di uh, kalau 10 hmm. juta maksudnya 1 per 3 orang dah kemas kini data padu dia lah Cuma, um, hmm. yalah kan kalau kita tengok orang orang Malaysia ni memang sukalah buat kerja last minute lah. Tapi kita, kita tengok ada kepercayaan lah dari segi orang ramai dan pada saya lah padu ni sebenarnya dia dah tak boleh buat U-turn Faiz. Dia kena buat juga. Hmm. So kalau dia buat U-turn katalah contohnya hari ni kerajaan cakap okay kita nak menangguhkan padu. Hmm. Terus orang tak ada keyakinan Faiz. Terus orang tak nak register. Hmm. Sebab nanti orang cakap ah okay. nanti next time kau akan delay lagi, tangguh lagi. Orang yang dah register hmm. pun tak akan tangguh, tak akan tak akan yakinlah. So I think Padu is going to proceed and subsidy rationalisation for sure akan coming. Okay, baik. Dan saya ada dua soalan. Lah. Satu adalah uh, kenapa people masih reluctant about registering dengan Padu ni? Dan, hmm. <murusian> dan nombor dua, kalau dia orang termiss this deadline pada 31 Mac ni untuk hmm. register, untuk update dia punya info, uh, what will happen to them? Apakah kesan-kesan sampingan yang buruk yang akan berlaku kepada mereka? Okay, kenapa orang tak begitu yakin dengan padu? Eh? Uh, masih ada lah. I think ada satu uh, privacy concern dari segi data lah. Orang mungkin you know, takut bila Regis sepatu ni dari segi kebocoran data ada. Tapi kalau kita tengok dari segi dari sejak daripada Januari sampai March eh. Uh, I think tak ada pun kes kebocoran data daripada padu. Even uh, <coughs> Rafizin sendiri cakap dalam masa satu hari eh. Ada 2 juta percubaan untuk break padu. Tapi tak berjaya lah. 2 kan? juta? 2 juta. 2 million attempts. Uh, daily dia kata. <laughs> so punya banyak tu. So apa ni. Uh, I think uh, mereka yang. Dan mungkin sebab apa. Sekarang ni orang disuruh register padu. Tapi kita pun sendiri tak hmm. tahu mekanisme dia macam mana berapa banyak yang hmm. kita akan dapat betul lah Faiz. so hmm. the the government wants us to trust them tapi kita sendiri tak nampak benda tu tapi uh, in the future hmm. kalau lah let's say government dah announce eh Okay. siapa yang register padu dapat cash 500 oh berpusu-pusu orang akan register so saya rasa hmm. benda tu akan Uh, uh, sekarang ni Isu dia mungkin sebab Orang tak nampak Orang cakap seeing is believing Orang belum nampak lagi So orang ada skepticism sedikit lah Dan lagi satu Saya tak percaya Bag Bagi ni just, just personal opinion saya lah Saya rasa after, Even after 31 March pun Pendaftaran still akan dibuka Tapi dia kena ada deadline lah Sebab It's not impossible lah Faiz Kalau kata dia nak tutup terus padu ni dengan hanya 10 orang yang okay. 10 juta orang yang register. So, so maksudnya kalau ada subsidi yang bersasar maybe bulan April dia akan bagi orang yang register by 31st March Betul. sahaja Siapa yang register pada bulan April, ha. uh, sorrylah kau tak register kau tak akan dapat lah. Ah ha, dia so maybe I dapat think in the future lah for different subsidy tapi bukan yang untuk April punya. Betul? Yeah, but I think I think dia akan laksanakan padu ni, dia akan laksanakan subsidy rationalization especially minyak petrol Faiz eh. I think pada hmm. sekitar Jun atau Julailah dia akan start. Dan dia bila dia start buat uh, subsidi rationization pada Julai nanti, pada bulan itulah dia kena bagi. Sebab tak bolehlah dia rasional uh, dia apungkan minyak, uh, dia dia naikkan harga minyak hmm. kan. Tapi dia tak bagi, hmm. tak boleh. Dia akan bagi pada bulan uh, itu juga, contohnya bulan Julailah. Tapi bet -bet -bet -bet. orang yang akan dapat pada bulan Julai ni adalah orang yang register sampai 31 March. Pada masa tu, hmm. okey mungkin Uh, ada orang yang masih tak register kan Dia kata eh Alamak tak boleh jadi ni Aku nak register lah Tapi bila you register Time tu mungkin boleh Tapi you tak boleh expect You register hari ni Besok akan lulus lah Mungkin 3 bulan nanti Baru <laughs> you You dapat lulus lah Sebab kena ada Kena ada tapisan kan Faizan Okay Nazri tadi kita cakap Pasal subsidi bersasar eh Yang akan dilaksanakan lah Nazri yeah. Saya akan dilaksanakan Pada bulan Jun Bukankah Ini akan membuat Satu uh, Cost push eh Cost yeah. push inflation yang akan menaik uh, inflasi berlaku because of harga barang yang naik uh, dan bila inflasi naik OPR pun akan naik lagi ke? Hmm, ini pun satu soalan yang yang panas juga Faiz yang orang pun sebab saya, hmm. saya ada baca satu berita utusan Malaysia if I'm not mistaken eh dia kata kemungkinan OPR akan naik <laughs> kan seorang pun menggelabah juga panik juga orang tengok okey dia macam inilah uh, pada to be fair uh, apabila Uh, subsidi rationalisation berlaku dan juga ada sesetengah barang ni diapungkan kita tak boleh nafikan inflasi kita akan naik uh, gradually kita akan start nampak lah even sekarang ni daripada bulan Februari kita dah nampak lah because of the uh, service tax eh okay? uh, dia dah naik dah daripada mm -hmm. 1.5% kepada 1.8% pada bulan Februari and we will see gradually mm -hmm. the inflation rate is going to increase increase and increase Uh, pada uh, sepanjang tahun 2024 itu kita tak boleh nafikan tapi kita juga kena tengok eh dari segi expectations uh, OPR tu normally lah bila inflation ni start naik OPR akan naik eh dan uh, hmm. tapi kita kena faham bahawa OPR ni dia adalah satu dasar preemptif ah uh, contohnya bank negara ni dia dah tengok dulu ekonomi ke depan and then dia dah setkan dia punya OPR terlebih lah sebelum sesuatu perkara tu berlaku dan Bank Negara di dalam satu statement dia memang dia cakap bahawa expectation inflation pada tahun ni adalah sekitar 2 hingga 3.5%. 2 Is that hingga tinggi atau rendah? Ah uh, the one ah uh, kira normal. Uh, uh, dia agak tinggi sikit sebab inflation yang bagus sebenarnya di bawah 2%. 3.5% okay. tu dia agak tinggi sikit je. Okey. So, kalau kita hmm. tengok adakah dalam julat ni eh dalam range ni Bank Negara kalau betul lah inflation tu bergerak di dalam range ni, bank negara akan ubah OPR. Kita boleh tengok contoh-contoh yang ke belakang. Contohnya pada tahun 2017 kalau kita tengok eh. Kita punya inflation rate lebih kurang dalam 3.8% pada masa tu. Dan pada masa tu mm -hmm. OPR masih maintain pada 3%. So it's not mm -hmm. impossible kalaulah kata even kita punya inflation rate pergi 3.5%, OPR still akan maintain pada 3%. Unless, kalaulah kita punya inflation tu, dia pergi lebih jauh. Contohnya dia pergi ke, sehingga 4%, for example kan. Hmm. Ha, then mungkin akan naik kepada 3.25% lah. Mungkin. Ha, tapi jika dia uh, bergerak dalam range tu, saya rasa dia akan maintain pada 3%. Nazriq, tadi Nazriq ada kata uh, BNM punya expectation untuk inflasi pada tahun ni adalah naik sampai berapa? 2.5 sampai 3.5 eh? Uh, 2 hingga 3.5%. Okey, 2 sampai 3.5%. Tetapi ini adakah dia faktorkan sekali kenaikan kenaik, uh, -per -per apa subsidi. Yep. Yang maybe akan dilaksanakan bulan dia dah dah saya dia dah lah faktor-faktor tu ya. Yep, betul. Uh, good question Faiz. Uh, bila kita baca, saya dah baca betul-betul uh, Bank Negara punya monetary policy statement eh. Dan dia hmm. ada cakap bahawa dia dah factor in Uh, subsidi rationalisation yang dibuat oleh kerajaan pada tahun 2024 so dia kata ada upward risk on kita punya inflation lah dan itulah hmm. yang dia jangkakan dan antara 2 hingga 3.5% so dia dah factor in lah dia nak masukkan sekali uh, jangkaan rationalisasi kesan daripada rationalisasi subsidi ni faham but Nazri walaupun uh, kos minyak maybe akan naik untuk sesetengah pihak hmm. tetapi uh, bukankah kos akan maintain ataupun berkurangan untuk pihak yang lain disebabkan oleh subsidi yang secara direct contohnya, uh, baru -baru ini. contohnya, baru-baru ini Rafizi ada cakap tentang kerajaan sedang memberi pertimbangan untuk laksanakan subsidi bersasar ini secara bantuan tunai kepada hmm. penerima setiap bulan. So, hmm. dua soalan. Satu, inflasi tadi tu, maybe ada orang akan terasa harga minyak naik tapi ada orang akan dapat income yang lebih banyak. Yep. Itu nombor satu. Dan nombor dua, adakah uh, apa bantuan tunai setiap bulan ni... kepada golongan-golongan yang memerlukan... adalah praktikal. Uh, macam gaji pula. <laughs> yelah. Macam gaji pula. Eh. Setiap bulan masuk. Hmm. So... Uh, saya rasa dia akan balance lah. Balance... Uh, dari, dari segi kenaikan harga tu... of course akan berlaku lah. Tapi kalau lah contohnya kenaikan harga tu berlaku tapi kita dapat uh, cash transfer saya rasa ni pun akan lah sikit keadaan kan kalau kita tengok uh, apa ni kita dapat cash secara bulanan siapa yang tak nak Faiz kan so saya rasa dia hmm, akan hmm. Uh, somehow dia akan balance lah dia akan mem banyak membantu dari segi uh, bagaimana isu rumah menangani ataupun berhadapan dengan kenaikan di dalam uh, harga barang dan juga harga barang harga petrol lagi satu saya nak sentuh sikit lah petrol kan ada satu hmm. uh, statement yang saya baca lah uh, dan juga agak viral mengatakan bahawa harga petrol akan naik sebanyak 64% pada tahun ini dia akan naik melambung lah. Tapi saya tak rasa yang hmm. kerajaan akan lepaskan harga minyak ni terus kepada market price sebab uh, dia punya tekanan ataupun kejutan kepada inflasi itu sangat bahaya. I think apa yang dia buat adalah dia akan slowly secara gradual dia akan lepaskan harga petrol tu ke pasaran secara berfasalah mungkin dalam masa 3 bulan dia naikkan sikit 3 bulan dia naikkan sikit dan sebagainya lah itu yang saya fikirlah dan lagi satu pasal bantuan tunai kalau kita tengok bantuan tunai ni dia tak ada beza macam bantuan brim dulu faiz eh dia tak ada beza cuma beza brim. dia dia mungkin akan diberikan secara bulanan lah yang mana kalau eh uh, bantuan brim ataupun str tu dibagi secara one off tapi ni secara bulanan yang mana mungkin ni adalah yang pertama sekali dibuatlah kenapa dia buat macam mm -hmm. ni Because i think dia dah tak ada cara lain dah dulu kan kita ada dengar ada ura-ura dia akan gunakan kad lah kita akan pergi ke petrol station kita akan tunjukkan kad lah ataupun tunjukkan ic lah i think tak dia jadi nak ya. buat dia ha, dia, i think dia tak jadi sebab apa untuk dia buat macam tu ni pandangan saya lah kalau dia buat macam tu mungkin dia kena develop satu sistem yang link antara petrol station dengan government punya apa ke I don't, need, I don't know lah dan that one dia kena spend lebih banyak duit lagi kat situ untuk develop that system so dia mungkin kira-kira dia kata ah tak apalah kita buat cash transfer because cash transfer paling senang dan paling practical senang aja masukkan duit aja so i think okay but Nazri um, ada kemungkinan tak mereka-mereka yang Dapat cash transfer ni. Contohnya macam 500 ringgit sebulan. Contohlah kita tak tahu berapa dia akan dapat. RM6,000 okay. uh, setahun. Tak, tak mustahil lah. Uh, hmm. Brin pun lebih kurang beribu-ribu -beri juga setahun. So dia bagi RM500 setahun. Uh, dia happy. Tetapi tapi dia dia anggap RM500 tu adalah sebagai hak dia. Sebagai hak mutlak dia. Inilah duit yang dia boleh dapat kerana keadaan dia yang sebegitu. Okay. Hmm. Tetapi dia berterima kasih sebab dapat RM500. Cuma dia tetap marah juga harga minyak naik. Sebab ialah kan Ia telah diapungkan Gula pun sama Minyak masak pun sama lah ya Semua seperti Dia tarik So dia tak boleh Dalam akal mereka RM500 tu Dia punya barang Dia punya duit Dia pergi beli handphone Contohnya <laughs> Tapi at the same time daripada, daripada tak boleh beli handphone Dia boleh beli handphone Handphone hmm. baru hmm. Uh, iPhone 14 Pro Max uh, Dibayar RM500 sebulan Untuk 2 tahun 3 tahun Dia kata Ini hak aku Tapi at the same time Dia marah pula Kerajaan sebab meningkatkan harga... Uh, uh, semua bahan-bahan asas. Dia akan katalah zaman dulu... zaman uh, PM dulu lah... PM dulu... dia akan sebut-sebut lah... nama PM dia tu yang dicinta sangat tu... as if dia... zaman tu dia kaya sangat lah kan? Tak, hmm. Tapi tak jugalah... keadaan dia sekarang ni... Hmm. lebih kurang sama... dengan sebelum-sebelum ini. Harga barang naik... tetapi di, dibalas dengan... Hmm. Uh, subsidi yang bersasar. Hmm. Ada tak situasi... di mana mereka tak akan... appreciate... duit tu... ataupun dianggap duit tu memang... duit hak mutlak dia tetapi dia akan marah kerajaan sekarang sebab menaikkan harga minyak dan lain-lain. Of course ada. Of course uh, saya fikir itu akan berlaku sebenarnya. Tapi yalah bila kerajaan dah bagi cash tu terpulang pada engkau lah kan. Kau nak buat apa kan. Tapi, tapi at least um, uh, I mean kerajaan pun dia dah fikirkan I think this is the the, the best method lah yang dia boleh gunakan untuk uh, subsidi bersasar. Because Kalaulah dia boleh gunakan method lain, I think dia akan gunakan. Tapi dia dah tak ada cara lain. Dan dia, dia fikir ni adalah cara termudah lah untuk dia bagi. Tapi at the end of the day, kita sendirilah sebagai pengguna Faiz. Eh. Kita kena tahulah, hmm. this duit yang kita dapat ni for what purpose? Kita boleh je belanja hmm. iPhone macam contohnya kita keluarkan KWSP, ramai orang beli, beli iPhone lepas tu, tak cukup duit juga kan? Pengguna kena sedarlah. lah. Dia orang dapat duit ni adalah untuk subsidi dan dia orang kena gunakan balik ke atas barang-barang yang bersubsidi. Mm -hmm. Boleh tak kalau dia nak beli nak bayar tu dia kata ini adalah duit untuk penggunaan petrol, penggunaan gula, penggunaan uh, apa uh, beras mm. yang sudah pun tidak disubsidikan lagi mm. uh, atas ihsan Uh, kerajaan Madani. <laughs> <laughs> tak ada. Tak ada sebab hmm. kalau kita tengok zaman-zaman dulu eh, hmm. ada banyak parti-parti bila nak pilihan raya je dia akan bagi beras lah minyak lah hmm. one off lah kan dalam masa lima hmm. tahun dia datang sekali 5 tahun datang sekali mm. dapat lah hmm. tapi dekat dalam Tupperware tu dia akan tulis lah ihsan eh, hmm. daripada uh, muka politician tu parti YB. politician tu oh. uh. so hmm. adakah kerajaan Madani atau pekerjaan lah eh perlu Menekankan, ini adalah satu inisiatif yang untuk mengurangkan uh, penggunaan subsidi oleh orang yang tak patut pakai macam, macam saya. Hmm. Ai sebenarnya tak perlu pun pakai RM95,000 subsidi. Hmm. Tapi bila orang dah bagi murah, kita pakailah kan. Bagilah. Tapi ha. kalau ditarik balik subsidi tu memang anoint sikit lah. Daripada hmm. miak RM600 sebulan jadi RM1,000 sebulan kot tambah RM400. Tetapi okay. untuk golongan-golongan yang yang boleh dikatakan berada ni, RM400 tu bukan hidup mati. Hmm. bukan. Dia hmm. macam, ah crap, dah tak boleh beli video game, dua video game sebulan. Itu hmm. je lah. Tapi hmm. untuk orang yang memerlukan subsidi ni, apa yang orang T20 tak pakai, boleh disalurkan kepada mereka. Tetapi hmm. mereka kena sedar, hmm. uh, saluran ini dibuat dengan possiblenya semua orang tak dapat subsidi, tapi dia dapat duit cash injection. Itu yang saya rasa, kerajaan perlu tekankan, tekankan edukatkan kan. kepada penerima-penerima subsidi ataupun dan bantuan rakyat bantuan tunai ni. Betul. Dan lagi satu sebenarnya uh, sebelum ni pun ada subsidi yang akan dan cash transfer ni pun subsidi juga. Cuma mekanisme dia berbeza. Hmm. Kalau dulu kita bagi subsidi ni direct kepada secara pukal uh, kepada pengeluar kan? So tak kira lah semua Aha. orang akan dapat. Tapi cuma sekarang ni beza dia adalah kita bagi secara direct kepada golongan-golongan tertentu saja. So pada saya tak ada beza sangat pun sebenarnya orang yang cuma sekarang ni lebih kepada kita sasarkan. Sebab uh, kalau menggunakan cara macam tu even kerajaan bagi pun duit kepada mereka yang uh, sepatutnya kena kan tapi still overall dia still lebih menjimatkan duit kerajaan dan membantu kerajaan untuk jaga kewangan dengan lebih baik lah I think kesedaran faham. tu lah Faiz kesedaran tu lah kena ada lah di kalangan kita lah because kita kena faham lagi satu lah bahawa subsidi ni dia adalah bantuan dia adalah bantuan kerajaan jadi mana-mana bantuan pun kita kena tengok lah siapa yang layak siapa yang tak kan tak boleh kita bagi semua kan zaman di mana Kerajaan memberikan bantuan ni kepada semua orang dah berakhir. Kita suka atau tidak, mm -hmm. the changes will come lah. Dan sekarang ni kita mm -hmm. kena bersedia lah dengan perubahan ni demi kebaikan negara kita pada masa akan datang. <laughs> faham, faham. Uh, cakap pasal subsidi dan juga padu ya. Baru ni ada menteri dari Sarawak. Dia mm. kritik, atau uh, beliau, kritik sistem padu ni. Dan ini apparently memberikan tamparan yang hebat kepada kerajaan sekarang. Mm. Uh, kenapa menteri Sarawak ni tak tak setuju dengan Padu. Yalah. Apakah uh, dia punya... konteks dan dia punya... apa? Points. Kalau kalau kita baca dia punya pandangan tu... I think ada dua perkara... yang kita kena nampak dekat sini. Yang pertama tu... pandangan peribadi dia. Yang pertama. So, hmm. dia bukan mewakili... kerajaan... Uh, negeri Sarawak lah. Yang kedua pula adalah... dia merujuk... kepada golongan... high income earners... ataupun T20. Sebab pada dia... Hmm. Uh, kenapa pula... high income earners ni nak declare padu tak ada sebab sebab yang nak dapatkan bantuan ni adalah golongan f 40 p 40 kan bukan T20 dan so kalau T20 hmm. tak T20 dia dah tahu dah dia tak dapat subsidi so hmm. dan dia buat apa dia nak register padu pula so maksud dia macam gitulah dan lagi satu Faiz saya I, I think Golongan T20 ni pun dia pun dia mungkin agak reluctant untuk declare uh, dan let the government knows lah terlalu banyak tentang diri dia kan sebab dia takut mm -hmm. mungkin dia dah bayar cukai tapi bila dia beritahu lebih banyak <laughs> pasal diri dia nanti kerajaan tax dia more pula mungkin lah I don't know lah kan mm -hmm. so benda ni mm -hmm. ada skepticism lah di kalangan <clears> T20 so that's why uh, dia cakap better tekankan dan fokuskan kepada Uh, M40 dan juga B40 Compact to T20 Tapi pada masa saya Akan datang ah. kan Saya percaya Padu ni bukan sahaja Dari segi Subsidi Faiz Saya rasa dia akan hmm. digunakan beyond than that lah Lebih banyak Fungsi padu ni Pada masa akan datang Betul betul Sekarang hmm. ni kita nampak padu ni hmm. Apa yang nampak Adalah macam zakat sikit lah Yalah. Maknanya you have to Declare you punya keadaan Supaya you boleh dapat Bantuan zakat So hmm. sama juga You can declare You punya betul, padu betul Betul. Supaya you boleh dapat bantuan subsidi pesasa. Hmm. Tetapi kalau engkau bukan golongan asnaf, hmm. duit kau banyak, kau tak layak pun, kau tak payahlah hmm. pergi diklat apa-apa dekat Lembaga Zakat Selangor tu. Betul. Uh, tapi PADU hmm. ni lain. Dia minta lah juga semua orang register. Cuma yang bezakan dia antara PADU hmm. dengan Zakat ni adalah PADU dia memang ada information tu. Dari hmm. segi LSDN lah, tu yang paling besar. Dan juga EPF lah, itu pun antara yang paling besar. Uh, hmm. Kerajaan boleh tahu lah income you berapa, tempat kerja you mana, semua dia boleh tahu secara automatik. Hmm. Tapi betul yes, uh, kalau I ada duit yang yang ti, bukan nak kata tak declare, maybe business tu overseas. It's a legit business cuma hmm. dia dijalankan di Indonesia hmm. what is the point for this person to uh, declare? declare kalau kerajaan nak find out sendiri boleh betul, betul. tapi for for us to volunteer information tu maybe kurang sedikit yeah. lah yeah. Really sedikit. okay Nasri hmm. sebelum kita end our topic ni uh, ada satu soalan nak tanya boleh tak explain sikit secara overall apakah kesan ekonomi kalau kita laksanakan subsidi bersasar ni Okey, yang pertama sekali kesan kepada ekonomi kita, kewangan kedudukan kewangan kerajaan akan bertambah sihat dalam jangka masa panjang because I think the way I see padu is that uh, dia adalah satu alat untuk banyak membantu kedudukan kewangan kerajaan bukan sekarang eh tetapi untuk generasi-generasi akan datang because Uh, kalau lah padu ni berjaya dilaksanakan subsidi bersasar pun berjaya dilaksanakan government boleh save I think around 30 bilion satu tahun dan benda tu akan dapat banyak membantu kerajaan dalam menguruskan kedudukan kewangan mereka dan juga diorang dapat turunkan defisit dengan begitu banyak sekali I think pada tahun ni 4.3% diorang um, diorang uh, ni lah dan lagi satu, uh, kalaulah uh, kita punya kedudukan kewangan bertambah baik, kerajaan pun punya defisit semakin kecil dan one day ke mana kita tahu kerajaan akan surplus dan duit-duit surplus ni lah yang kita boleh gunakan balik apabila kalaulah kata rakyat susah satu hari nanti kan, tak payahlah kita keluarkan duit KWSP. Contohnya macam Ataupun berlaku kembali... Ataupun buat ke pinjaman bond eh? Ya, pinjaman bond. Uh, tak payah. So... Duit ni kita boleh simpan dan juga pada semasa kemelesetan ekonomi, kerajaan boleh gunakan balik duit savings ni untuk bantu rakyat. So, kita kena tahu dalam 10 tahun, setiap 10 tahun, mungkin akan berlaku kemelesetan ekonomi sekali. So, we have to be prepared for that lah. Faham, faham. Hmm. Okay, Nazri, uh, terima kasih atas perkongsian. Uh, di di bulan Ramadan ni ya? okay. Yep. nampak saya pakai baju Melayu ni tapi <laughs> ni adalah setting yang kita akan pakai in the next uh, many many weeks until habis raya so Nazri raya ke mana tahun ni? Uh, saya akan raya pertama di rumah mak saya lah Di Sempang Renggam Dan kemudian raya so, kedua saya mungkin balik ke Pahang lah Pahang Okay hmm. okay congratulations For me pula memang raya dekat uh, Kota Damasara Dan juga di Merus sajalah dekat-dekat Oh dekat-dekat okay, bandar lah bandar uh, eh Kalau <laughs> saya bandar Bandar <laughs> je So anak-anak <laughs> so, tak ada rasa balik kampung lah Tapi uh. tak apalah kot Sebab dia orang kalau balik kampung tidur je uh. <laughs> Okay oh, Okay Nazri. Thank you very much yeah. Thank you. Kita jumpa Thank you. lagi di episod yang akan datang. Take Bye. care dan assalamualaikum. Assalamualaikum guys.